Heineken Stout. Ini saya panggil bintang. Ha, arak dia bintang. Tanda sekat nama. Ha, jadi dah minum arak. Lepas minum arak, betul lah. Nabi sebut Al-Khamu Umul Khabais. Arak ibu kejahatan. Tahu kan lepas minum arak nak baca Yasin wah. Semai hajat dak. Lepas minum arak nak zina lah. Tengok set workers pula. Pekerja-pekerja set tengok. Kadang anak tempatan. Akhirnya berkebang, merebak tuan-tuan. Akhirnya, hak tu lah jemput bala daripada Allah subhanahu wa ta'ala atas sekalian. Tuan-tuan, sayang, dulu sejarah matahari kerajaan Islam. Ha, sebab tu kalau tuan pergi ada tempat kota Ampenan, dia panggil Ampenan, tuan-tuan. Ya, jauh lama. Oh, ulama-ulama pada tanah Arab pun datang berdakwah. Sebab sampai sekarang ni ada di Mataram, bandar dia tuan-tuan, orang yang muka macam Arab. Tapi cakap Indonesia ni, tok nenek mereka dulu ialah pendakwah-pendakwah datang berdakwah di Lombok tuan-tuan sekalian. Ha, jadi kita kena ambil satu iktibar sama. Maksiat mungkar jangan biarkan tuan-tuan. Sebab apa? Contohnya October Fest nak galak nak buat pula tu. October Fest dan segala. Sebab yang kalau Allah turunkan bala tuan-tuan, dia bukan kena orang fajir, yang fasik pelaku maksiat saja habis. Yang mutadayyin, mutadayyinat, ha tuan sekalian, orang beragama ni habis. Tengok bawah ni lah, kat di masjid tuan-tuan. Tuan tengok otak imam baca tahan. Itu bukan longok, itu balik tu. Dia ulang, dia ulang ayat kursi tuan-tuan. Dia panik tuan-tuan. Eh kalau saya lari, taubat aku lari tuan-tuan. Tapi dia boleh bertahan tu. Pegang tuan-tuan. Ha, masjid satu tunjuk yang CCTV. Yang lepas pegang orang keluar, lari daripada sah tiba-tiba, grung masjid runtuh. Itu di Lombok tuan-tuan. Tempat yang kami tu pun yang Muslim Care buat masjid, Masjid Al-Amin. Tak ada ustaz, saya pun tunjuk Masjid Al-Amin tu. Muslim Care dengan kisama ACT tuan-tuan. Ada kos RM75,000. Dah runtuh, kita sodok-sodok semua, mereka buat gotoyong, letak, buat tiang, pakai atap. Atap cantik lah, zing, tuan-tuan, buat tandas 5 unit kat luar. RM75,000, tuan-tuan. Masjid tu, dua orang mati. Imam Isyak Muslimat, dung, jatuh atas kepala. Mati, tuan-tuan. Sebab tu, maknanya, kalau bala turun, tak kena, bukan kata, orang fajir saja, habis, Pak Baik pun kena. Pak Kiai, Pak Imam pun kena, tuan-tuan sekilat. Sebab tu, maksiat mungkar, Allah sebut dalam Al-Quran, apa peranan kita? Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba' ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar. Dan orang-orang yang beriman itu laki-laki dan perempuan, sebahagian mereka merupakan penolong, merupakan pembantu kepada sebahagian yang lain, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf dan mereka mencegah kepada perkara munkar. Surah At-Taubah ayat 21. Oh, gambar-gambar ni aktiviti tuan-tuan yang semayam jemaah lepas tazkirah biasalah. Nanti ni masjid ni masjid tuan-tuan. Asalnya hari mati di masjid ada. Masjid runtuh kena kepala muslimat mati. Ini tadi. Ah ni bumbung dia buat cara dia letak kayu tu kemas tuan sekalian. Kemas. Buat tak 75,000 ya tuan sekalian. Pengusi tu pelarianlah tuan sekalian. Pengusi maksudnya pelarian. Tuan sekalian. Kalau bagi apa saja. Aiskrim satu tong tu. Habis dia faraid tuan sekalian. Oh suka. Orang jual es krim seronoklah. Tapi murah je dalam RM260 kan. Kalau kita saya pernah buat kat atas RM400 RM260. Ha ni dia panggil apa? Trauma healing. Oh kanak-kanak semua ni beri es krim tuan-tuan, dia biar dia seronok, dia senyum, itu trauma healing tuan sekalian. Ini doktor Chai ni Chinese campur dengan Siam. Doktor Chan. Dia istiqomah satu sehari misi tuan sekalian. Moga masuk Islam lah pakai doa tuan-tuan. Doktor Wong ni. Dato' Chan. Wong Chati Chan. Ada juga kata Gun Rinjani tuan sekalian. Ini geng-geng Petronas kawan-kawan semua ni. Di bawah ni Sembalung. Sembalung tuan sekalian. Dia sejuk malam-malam 13 darjah Celsius. 13 ni macam kat Europe juga. Ah. Tuan sekalian. Saya pergi 3 hari tak mandi tuan-tuan. Biasa. Sejuk wah. Ini tangki air tuan-tuan ni. Tangki air kita... kita spray cat Muslim Care Malaysia. Ha ni bekas kawan tuan-tuan Haji Zuhair Hijaz, Petronas. Amin. Kata Allah tuan-tuan beri coklat. Dah ini dalam proses trauma healing tuan sekalian. Macam-macam cara nak suruh dia senyum ya, sebab dia orang trauma, depa tak tidur dalam rumah, tidur dalam kemah. Sebab gempa susulan sentiasa berlaku sehari 3-4 kali. Pak kami pergi 2 minggu lepas pun sehari 2 kali. Gempa tuan-tuan sekalian, gempa 5.0 tengah tidur sekali. Sekali kami tengah duduk dalam masjid, bergegar. Saya nak melompat dah tuan-tuan sekalian. Mana aku sungguh kan. Dia trauma. Inilah kemah-kemah tuan-tuan sekalian. Kemah-kemah. ACT aksi cepat tanggap. Dia pun NGO terkenal di sini. ACT. Ini grup lah doktor semua. Tak kemas ada. Macam-macam lah cedera tuan-tuan. Tempat bangunan.
Ah tu pondok ni kan. Pondok yang yang akhir pondok pun kena gempur tuan-tuan. Pompes, pondok kata Afsah, Sawah Islamiah. Tak habis. Okey. Okay, jadi itulah sedikit tuan-tuan sekalian tayangan saya Ustaz Saiful. Tuan-tuan sekalian, terima kasih atas sumbangan tuan-tuan dan Pak Misi Lombok 4.0. Juga ada kawan-kawan wakil daripada Petronas termasuk Muslimat pakai ikut. Belakang kita buat wakaf telekung tuan-tuan sekalian. Ini wakaf telekung. Tuan-tuan beri tu niat wakaf, biar pahala kita akan mengalir berterusan. Sekali pakai tu telekung sembahyang sangat penting tuan-tuan sekalian. Yang minggu lepas tu nak suruh antri beratur, tak reti beratur, tak nak nak duduk, tak nak duduk, berebut nak tuan sekalian. Dapat tu ada buku pakai tu pada tuan-tuan. Peluk cium mana sangat berharga telekung sembahyang, sebab mereka nak laksana ibadah nak solat 5 kali sehari semalam. Jadi bayang tuan-tuan beri tu sepanjang depa pakai kata 10 20 tahun ni, pahala mengalir pada kita setiap hari mengalir. Itu kita wakaf ada telekung belakang. Tuan-tuan sekalian, RM130 insya-Allah. Semoga Allah rahmatilah sokongan tuan-tuan. Mana ba'dhum ba'dha bahu-membahu. Tuan-tuan tak pergi pun pahala tetap mengalir pada tuan-tuan. Itulah tuan-tuan sekalian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.